bersambung kehidupan di alam akhirat. Ramadan. Baik, Ramadan. Saya mana-mana pergi pun, dia orang kat Masjid Surau minta untuk maknanya supaya ulang kaji. Bukan kita tak pernah dengar benda tu Ramadan, dan tahun kita berulang kali kita ulang kaji, tapi sebagai nampak persiapan supaya mudah-mudahan Ramadan tahun ini jadi Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kita. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman sebagai dalil wajibnya kita berpuasa, yang pasti tuan-tuan semua dah hafal ayat ini dan tahu diulang. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, difardukan, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana kefarduan puasa itu telah pernah diwajibkan kepada orang-orang yang terdahulu, umat-umat Nabi terdahulu. Harapannya la'allakum tattaqun, mudah-mudahan penghujung daripada Ramadan tadi, impaknya, kesannya kita tadi menjadi orang yang bertakwa. Takwa syarat untuk kita dapat syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu pengharapan. Jadi sebulan dalam Ramadan dengan melakukan ibadah yang wajib, puasanya, dengan solatnya, ditambah dengan yang sunat tarawihnya, baca Quran, sedekah, digabungkan keseluruhannya, InsyaAllah penghujung Ramadan kita tadi di-upgrade kedudukan kita di sisi Allah menjadi lebih bertakwa kepada Allah, lebih takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adalah pengharapan daripada puasa itu tadi. Baik, tuan-tuan, puan-puan kasih dan dirahmati Allah sekalian, kita tengok huruf Ramadan, Ra, Mim, Dad, Alif, Nun. Semua tadi mengandungi makna-makna yang tersurat dan tersirat. Baik, pertamanya Ra, Ridha Allah. Apalah nilai kita? Kaya, mancur, banyak peminat, pengikut kita dekat Instagram, dekat Facebook berjuta, tapi kita tadi tidak termasuk di kalangan orang yang diredai Allah. Bermakna lawan daripada redha tadi, makna kita dihina, kita dibenci oleh Allah. Na'udzubillah. Jadi maksudnya Ramadan sebulan tadi memberi peluang dan kesempatan kepada kita untuk termasuk dalam golongan orang yang diredai Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan ibadah yang difardukan, yang sunat dalam Ramadan tadi sebulan, InsyaAllah penghujungnya kita jadi manusia yang diredai Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, itu huruf Ra. Yang keduanya huruf Mim. Mim apa maksud? Maghfirah, keampunan. Dalam hadis disebut man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan pengharapan, Allah akan ampunkan dosa-dosa mereka. Tapi hadis yang sama, lebih kurang sama dengan yang saya baca tadi. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang menghidupkan, mendirikan malam dengan ibadah, malam bulan Ramadan dengan ibadah, maka Allah akan ampunkan dosa-dosa. Maksudnya apa? Maksudnya nak dapat keampunan, nak dapat redha Allah tadi tak cukup sekadar puasa saja siang hari, tapi kita kena menghidupkan malam tadi dengan ibadah. Sebab itulah ibadah yang tak ada dalam bulan-bulan lain ialah solat sunat tarawih ni tadi. Jadi mana gabungan siangnya kita berlapar, malamnya kita beribadah, insya-Allah kita jadi manusia yang diredai Allah. InsyaAllah kita dapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala tadi. Baik, yang ketiga huruf Dhaman, janji. Maknanya dalam sepanjang Ramadan banyak janji-janji, tawaran-tawaran Allah yang tidak diberi dalam bulan lain, melainkan hanya dalam bulan Ramadan. Nanti kita akan tengoklah beberapa hadis Nabi tentang tawaran-tawaran yang diberikan oleh Allah untuk kita sepanjang bulan Ramadan, yang mudah-mudahan kita dapat rebut. Tak semua, maka jangan kita tinggal langsung apa yang ditawarkan oleh Allah dalam Ramadan itu tadi. Baik, kemudian huruf yang seterusnya alif ulfah. Ulfah dengan maksud tadi dekat. Maksudnya dalam Ramadan Allah lebih hampir dengan kita
Bila hampir tadi, bila kita minta, Allah akan makbulkan. Jadi Ramadan tak kira siangnya, malamnya, semuanya tadi mudah makbul bila kita mohon doa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan sekadar menjelang subuh, tapi seluruhnya tadi dalam keadaan mulut kita tadi mungkin lebih pahit, payau sebab elio kita tadi kan, tapi doa kita lebih mudah, lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Khususnya yang biasanya kita lalai leka dalam keributan kita nak menyediakan hidangan juadah puasa tadi kan, duk tengok kiri kanan, laut tu besar, laut ni kecil, sibuk tadi kan. Tapi ketika itulah antara saat makbulnya doa kita yang kita sering kali terlupa, terlalai. Jadi mudah-mudahan tahun ni kita ambillah kesempatan waktu kita menghadapi dalam buka tadi, kita lawanlah nafsu kita dari perjeling laut sana jeling hidangan sekiri kanan kita, tapi kita tadi menadah tangan berdoa walaupun mungkin secara pribadi tadi. Sebab itulah antara tempat-tempat yang mustajab, doa yang sering kali kita lalai. Dan akhirnya huruf yang kelima ialah huruf nun, ni'mah. Kenikmatan, kenikmatan yang zahir, yang batin, yang nampak, tak nampak, yang dekat, yang jauh. Nikmat yang dekat, biasanya bulan-bulan lain orang tak adalah hantar kuih-kuih, tapi bila Ramadan susun kuih atas meja kan. Jiran sebelah hantar mi macam-macam jenis mi, yang jiran sebelah hantar macam-macam jenis kuih tadi kan. Jadi itu nikmat yang nampak, nikmat yang dekat, nikmat yang zahir. Nikmat yang lain Nabi kata sumu tasihu, puasa niscaya kamu sihat. Memang saintifik juga mengiyakan, membenarkan fakta bila puasa tadi mereka tadi akan sihat ni tadi. Itu yang dekat. Manakala yang jauh, macam-macam lah yang dijamin, yang ditawarkan oleh Allah bagi orang yang berpuasa. Termasuklah puasa dan juga Quran yang dibaca akan memberi syafaat kepada kita di alam akhirat nanti. Bagi orang yang puasa disediakan laluan, iaitulah babur rayyan, pintu masuk syurga yang khusus, special untuk orang yang berpuasa. Jadi itu antara nikmat-nikmat dari yang dekat, yang jauh tadi ya. Baik. Tuan-tuan, puan-puan kasih dan dirahmati Allah sekalian. Itu pertama dari sudut huruf-huruf, 5 huruf yang mengeja Ramadan tadi, Ra, Mim, Dad, Alif, Nun. Kemudian yang harus kita hayati ialah nama-nama yang seerti dengan Ramadan, yang punya falsafah ataupun punya pengertian yang tersendiri tentang Ramadan tadi. Baik, bermula dengan nama Ramadan, Syahrul Ramadan. Ramad dari perkataan kata dasarnya ramad, panas. Jadi kita ingat dulu kat Mekah Madinah tadi dah panas dah. Rupanya balik Malaysia lagi panas. Jadi tuan-tuan, sedialah menghadapi ujian kepanasan dalam bulan Ramadan. Namanya pun Ramad, panas. Jadi sebab itu Allah nak uji kita. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kita yang terbaik amalannya, walaupun diuji dengan panas, dah lelapor, sabar tak sabar, Allah uji kita. Bila diuji, tadilah adalah nilai keputusannya, lulus tak lulus. Lulusnya pula cukup makan ke lulus cemerlang. Jadi tadilah bila lulus cemerlang, insya-Allah Ramadan kita tadi dengan izin Allah, dengan kasihnya Allah, boleh layak kita tadi masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau lulus setakat cukup makan saja, banyak lagi lah tapisan-tapisan yang Allah akan berikan kepada kita, sehingga baru kita tadi layak masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mudah-mudahan maksudnya ujian Ramadan tadi, kita tadi akan dapat kelulusan yang cemerlang. Lalu akhirnya tadi antara jaminan Allah ialah itqum minan nar, dilepaskan daripada neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Layak tadi pasal kelulusannya tadi, kelulusan yang cemerlang ni tadi. Baik, jadi itu yang pertama, Ramadan panas.
Jadi kita sedia menghadapi, dan kita tadi kena bersabar dalam menghadapi ujian kepanasan di samping lapar dahaga ni tadi. Baik, yang keduanya disebut syahrul siam, bulan puasa, iaitu siangnya tadi kita puasa, malamnya disebut sebagai syahrul qiyam, bulan untuk kita menghidupkan malam dengan ibadah. Jadi tadilah sebab itu kita tadi kena berpada-pada dalam berbuka puasa supaya tidak terlalu kenyang sangat sehingga kita tadi tak mampu nak berjamaah maghrib, isya, tak mampu nak tarawih. Sebab antara falsafah Ramadan tadilah syahrul qiyam, bulan qiyam. Kalau dah kenyang sangat waktu berbuka puasa, maka kita akan malas untuk beribadah malamnya. Banyak kita akan tidur di tadi. Jadi bila pakejnya tadi tak lengkap, tak cukup, setakat siang saja puasa, tapi malamnya berdegur, malamnya tengok TV, malamnya kita duduk lepak-lepak gitu saja, mana mungkin kita dah dapat tadilah pakej-pakej reta, keampunan dan sebagainya tadi. Sebab itu dia datang dengan siang di siangnya, qiyam di malamnya. Baik. Kemudian Ramadan juga disebut sebagai syahrul muasat, bulan memberi, bulan menyumbang, bulan menderma. Jadi tiba-tiba kalau Ramadan kita tadi makin kedekut, nak sedekah pun payah, makna kita gagal dalam menghayati Ramadan. Sebab apa? Ramadan tadi kita puasa di siangnya, kita tadi lapar. Dengan harapan kesan daripada lapar tadi menerbitkan perasaan simpati, lahirnya perasaan sayang, kasih kepada orang lain. Selama ni mungkin kita tadi kurang kasih, kurang sayang kepada jiran tetangga kita yang miskin. Kita ambil pot pun, tak ambil hair pun. Jiran sebelah makan ke tidak, lauknya apa, kita langsung tak ambil hair. Sedangkan jiran kita tadi miskin, dia tadi malu nak cakap, malu nak ceritakan kemiskinannya tadi, malu nak menyatakan kelaparan yang selama ini ditanggung. Jadi kita pun tak ambil pot, tak ambil hair tadi. Tapi bila Ramadan kita tadi puasa, kita lapar. Dalam keadaan lapar kita barulah merasai beginilah keadaan orang miskin yang tiap hari tadi mungkin berlapar, yang selama ini kita tak ambil tahu pun. Maka sebab sewajibnya lahirlah perasaan tadi untuk menolong, simpati, empati dan sebagainya. Jadi sebab itulah mana lahirnya perasaan untuk bersedekah, untuk menderma ni tadi. Jadi kalau Ramadan tapi kita tadi makin kedekut, bermakna kita gagal menghayati Ramadan dengan sebaik mungkin. Baik, kemudian Ramadan juga disebut sebagai wahwa syahrus sabr, kata Nabi, bulan bersabar. Tadilah diuji dengan kepanasan, lapar, dahaga. Jadi kita kena bersabar. Ujian kadang-kadang orang buat dajal kat kita, orang bagi perasaan kita marah. Tapi itulah ujian dalam Ramadan. Jadi wathawabul jannah tadi. Balasan sabar ialah syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu Ramadan kita lebih dituntut untuk bersabar tadi ya, dalam apa juga keadaan ujian Allah Subhanahu wa taala tadi. Seterusnya Ramadan juga Nabi istilahkan sebagai syahrun yuzadu fi rizqil mu'min fi, bulan ditambahkan rezeki kepada orang yang beriman pada bulan tersebut. Mungkin ada yang tak walaupun nak setuju dengan apa yang disebut oleh Nabi tadi. Mana pula Ramadan rezeki makin bertambah, banyak habis duit, iyalah kan. Pasal itu calculation kita berdasarkan nafsu ni tadi. Perbelanjaan kita dirasakan makin banyak dalam bulan Ramadan. Tapi secara maknanya secara praktikalnya kita boleh tengok, kita boleh nilai secara kasar tadi, secara mudah. Kira-kira matematik mudah kita. Kita biasa makan sarapan, makan tengah hari, makan malam, itu basic. Tiba-tiba sepanjang Ramadan tengah hari tak makan dah. Katakanlah satu family tadi, satu keluarga tadi untuk belanja makan tengah hari tadi, RM30 katakan, RM30.
Otomatik dah 30 kali 30 dah 900 ringgit kita dari jimat sepanjang bulan Ramadan. Bermakna yuzadu fi rizqil mu'min fi. Makna otomatik dengan dari kira-kira mudah tadi rezeki kita semakin bertambah. Belum pula ditambah dengan sedekah orang tadi, bagi makan itu makan ini kat jamuan kat kita kan. Adanya kat masjid surau tadi murid dah jimat lagi. Baik, itu bagi orang yang menghayati Ramadan, yakin rezeki pada bulan Ramadan adalah bertambah. Tapi kalau kita kira-kiranya berdasarkan nafsu, memanglah kita duk merasakan kita tadi perbelanjaan Ramadan tadi cukup-cukup je, kadang-kadang tak cukup. Pasal kita tadi tidak menghayati Ramadan tadi dengan sebaik mungkin. Kita tadi menghayatinya berdasarkan calculation nafsu ni tadi. Kita tengok. Selain daripada itu, Ramadan juga disebut sebagai syahrun mubarakun, bulan keberkatan. Maknanya apa? Apa yang ada dalam Ramadan keseluruhannya Allah bagi keberkatan. Termasuklah soal makanan, soal masa. Buktinya Ramadan semakin kita tadi bersungguh-sungguh nak beribadah. Bulan ada ibadah tapi mana kurang sikit. Tapi Ramadan tak kira tua, muda, lelaki, perempuan, semua tadi alhamdulillah. Itu tadi keberkatan masa. Kita bicara sikit tentang keberkatan makanan. Bila bazar Ramadan petang tadi kita duk pilih kuih, kita tadi kira-kiranya berdasarkan nafsu. Bila tengok kuih, kalau boleh semua tadi nak telan kan. Tapi kita lupa benda tadi, keberkatan ada kat situ. Bila kita berbelanja tadi ikut nafsu, sebab itu kita nak beli kuih warna kuning, kita beli kuih warna hijau, kita beli kuih warna itu, semua nak beli. Segala jenis mie tadi nak beli. Tapi apa yang berlaku? Bila kita berbuka puasa dengan segelas air, dengan 2-3 ketul kuih, dah setahun. Oh, panjang. Maka selebihnya lebih banyak yang membazir. Ini diakui oleh pihak berkuasa tempatan bila terpaksa mengangkut sampah dari lebih banyak daripada bulan-bulan sebelumnya, dan banyak makanan-makanan yang terbuang sebegitu rupa. Jadi itu buktinya orang Islam tadi banyak melakukan pembaziran sebab dia mengukur pembeliannya tadi secara nafsu tadi, bukan dia lupa tadi soal keberkatan apa semua tadi. Jadi sebab itulah yakin dengan apa yang Nabi sebut, Ramadan bulan ditambahkan rezeki. Tapi syarat kaedah mengurus Ramadan tadi bukan berdasarkan nafsu, tapi berdasarkan iman juga tadi, dengan berdasarkan keberkatan tadi. Baik, Ramadan juga disebut sebagai syahrul Quran. Jadi rugilah kita bila tiba Ramadan tapi Quran buka sekali-sekala. Jadi hari ini kita muhasabah balik, tahun lebih agak-agak aku khatam tak Quran sepanjang 30 hari Ramadan. Jadi sebelum datangnya Ramadan, insyaAllah kita berazam, mudah-mudahan tahun ni dalam usia aku dekat 60 ni, itu saya lah, maksudnya kita berazam untuk menghabiskan paling tidak seluruhan Al-Quran tadi kita mampu khatamkan sepanjang Ramadan. Suka tak suka, paksa diri kita supaya suka dengan Quran. Baik, inilah bekalan kita. Bekalan kita untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, tuan-tuan, puan-puan kasih dan dirahmati Allah sekalian. Dan yang terakhirnya, Ramadan juga disebut oleh Nabi sebagai syahrul fihi lailatun khairun min alfi syahrin. Semua kita sedia maklum, bulan yang padanya ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, iaitulah Lailatul Qadar. Lailatul Qadar berada di mana? Penghujung. Baik, jadi sebab itu beruntunglah orang yang telah mempersiapkan dirinya dengan kedatangan Ramadan sejak daripada Rejab dan juga Sya'ban. Sebab itu doa tuan-tuan yang aminkan, doa yang dibaca oleh imam, yang ada tertulis tu, maknanya kita minta seawal Rejab, Allahumma barik lana fi Rejab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan.
Nabi nak bagi ingat kat kita supaya kita buat persiapan. Bila persiapannya kuat, mantap, maka supaya itu Ramadan tadi kita punya stamina, kekuatan, semangat tadi daripada awal sampai akhir, bukannya pada minggu-minggu pertama saja. Jadi insyaAllah tahun ini mudah-mudahan Ramadan menjadi Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kita. Baik tuan-tuan, puan-puan kasih dan dirahmati Allah sekalian, kita tengok beberapa tawaran yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita sepanjang bulan Ramadan, yang tak diberikan, yang tak ditawarkan di bulan-bulan yang lain. Antara lain hadis Nabi an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaum min Sya'ban qala ya ayyuhan nas qad azallakum syahrun azimun mubarakun syahrun fihi lailatun khairun min alfi syahrin syahrun ja'alallahu siyamahu faridah wa qiyama lailihi tatawwu'an. Hadis daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah SAW bersabda dalam khutbah terakhir dalam bulan Sya'ban. Maksudnya kalau di kita tadi maksudnya Jumaat nanti adalah Jumaat terakhir dalam bulan Sya'ban. Khatib tadilah kalau boleh ingatkan dengan hadis Nabi ini tadi tentang Ramadan ni tadi. Apa kata Nabi dalam khutbahnya pada minggu terakhir Sya'ban sebelum datangnya Ramadan? Kata Nabi, wahai umat manusia, qad azallakum syahrun azimun mubarakun. Kamu sedang dinaungi oleh bulan Ramadan yang sangat besar kemuliaannya, lagi penuh keberkatan. Jadi Nabi ingatkan kita supaya kita bersiap sedia tadi. Bulan yang mengandungi satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, iaitulah malam Lailatul Qadar. Syahrun ja'alallahu siyamahu faridah, bulan yang puasa dijadikan suatu perintah yang wajib, dan wa qiyama lailihi tatawwu'an, selain itu disunatkan mengerjakan sembahyang tarawih pada malam harinya. Kita sedia maklum. Baik, kemudian apa yang Nabi tawarkan? Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khair kana kaman adda faridatan fima siwa. Wa man adda faridatan fihi kana kaman adda 70 faridatan fima siwa. Barang siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan melakukan ibadah sunat dalam bulan Ramadan ini tadi, samalah seperti ia mengerjakan satu perintah Allah yang diwajibkan pada bulan-bulan lain. Untungnya Ramadan. Itu yang pertama ya. Maknanya dalam bulan Ramadan ibadah sunat kita pahalanya macam ibadah wajib. Sembahyang sunat kita, tarawihnya, witirnya, rawatibnya, nawafilnya tadi pahalanya macam ibadah wajib. Maksudnya pastinya ibadah wajib lebih besar pahalanya daripada ibadah sunat. Jadi tadilah dalam Ramadan sahaja ibadah sunat pahalanya macam ibadah wajib. Sedekah kita ibadah pahalanya macam ibadah zakat dan sebagainya. Yang sunat pahalanya macam wajib tadi. Kemudian, dan barang siapa yang menunaikan satu perkara yang wajib pada bulan itu, samalah seperti ia menunaikan 70 perkara wajib pada bulan-bulan lain. Sembahyang subuh pagi tadi, tapi sebab kita bulan Sya'ban lagi, bukan bulan Ramadan, tapi bulan Ramadan dengan satu subuh pahalanya macam 70 subuh. Tapi janganlah pula loya buruk kalau macam tu 69 hari berikutnya aku tak payah sembahyang subuh lah Ustaz ya, pasal dah 70 lah. Tak boleh lah macam tu. Pasal kena kumpul sebanyak mungkin balasan pahala Allah tadi ya. Jadi satu solat, satu perkara wajib pahalanya macam 70 wajib. Hanya ada dalam bulan Ramadan. Bulan lain tak dapat. Satu wajib pahalanya macam satu wajib lah. Sebab itulah tadi makna betapa hebatnya Ramadan tadi. Segala tawaran tadi berlaku hanya dalam bulan Ramadan, tak ditawarkan dalam bulan lain tadi. Baik, sebab itulah kita tadi berazam untuk rebut sebanyak mungkin, sebaik mungkin apa-apa juga tawaran Allah dalam Ramadan tadi.
Wa huwa syahrus sabr was sabru thawabul jannah. Bulan Ramadan juga ialah bulan kesabaran. Bulan yang dituntut kita lebih bersabar. Orang nak cabar kita gaduh, bagi tahu ini shaim, aku sedang berpuasa. Orang untuk kita apa? Kita sabar. Dan dia baik. Sedang kesabaran itu pahalanya balasannya ialah syurga Allah. Wa syahrul muwasat, bulan itu juga lah masing-masing untuk bersedekah. Wa syahrun yuzadu fi rizqil mu'min fi, bulan yang ditambahkan rezeki padanya pada bulan tersebut. Baik, kemudian Allah tawarkan melalui lisan Nabi, melalui hadis Nabi tadi ya. Man fattara fihi sha'iman kana maghfiratan lidhunubi wa 'itqa raqabatihi minan nar wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'. Barang siapa yang menjamu seseorang yang berpuasa untuk berbuka puasa, ingat, kita akan dapat 3 benda. Maka perbuatannya yang baik itu menyebabkan ia diampunkan dosanya oleh Allah. Kita belanja orang makan ketika berbuka puasa, pertama Allah ampunkan dosa kita. Kemudian menjadi penebus dirinya dari neraka. Wa iqraqabatihi minan nar, menjadi benteng daripada api neraka. Dengan asbab kita tadi, sedekah makanan untuk orang berbuka puasa Ramadan. Dan ketiganya, wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'. Dia akan mendapat pahala seperti mana pahala orang yang berpuasa yang dijamu itu dengan tidak mengurangkan pahala orang itu sedikit pun. Contohnya Haji Sulaiman hantar mi goreng kat rumah saya. Hari itu kat rumah saya ada 3 orang, saya, isteri dan anak seorang saya lagi. Berpuasa ketiga-tiganya. Berapa pahala puasa kami bertiga ni tadi? Haji Sulaiman hantar mi goreng tadi dapat pahala yang sama banyak dengan pahala puasa 3 orang keluarga kami yang makan ni tadi. Tadi dapat ampun dosa sebagai benteng daripada neraka. Yang ketiganya dapat pahala sebanyak mana pahala puasa orang yang menjamak makanan yang dihidangkan ketika berbuka tadi. Bulan lain tak dapat, tuan-tuan. Sebab itulah rebutlah peluang. Cumanya mungkin hari ini bila barang mahal, sawitnya pun melawas. Saya terkesan, tuan-tuan. Apa maksudnya? Saya biasanya sebelum Ramadan saya buat WhatsApp saja dalam grup, grup kawan, grup apa kampung apa semua tadi kan. Tawaran untuk menanja bubur lambu dekat markas tu tidak tahu dah berpuluh tahun kita buat kan. Tahun ni saya dah masuk WhatsApp dekat balik di umrah itu dah berapa hari, dekat seminggu lah. Sambutannya memang sangat kurang. Tak apalah benda tadi, maksudnya mana yang ada kita buat. Begitu juga bila saya sebahagian daripada Jabatan Kuasa Masjid Seleko pun pengusi mengadu tahun ni kurang sikit. Jadi tadilah mungkin disebabkan oleh faktor-faktor ekonomi tadilah. Baik. Jadi tak ada masalah, kita apa saja yang ada kita buatlah. Baik. Jadi tadilah rebutlah. Tak banyak, sedikit tadi. Tapi jangan sampai tinggal. Sebab di kalangan sahabat tadi bertanya, qalu ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru shaim. Sebagian sahabat-sahabat yang tak mampu tadi kan bertanya, ya Rasulullah, kami semua bukanlah orang yang ada sesuatu untuk menjamu orang berbuka puasa. Lalu Rasulullah jawab, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'tillahu hadha thawab man fattara sha'iman ala tamratin aw ala syarbati ma'in aw badqati laban. Nabi jawab apa? Allah Ta'ala akan memberikan pahala yang tersebut kepada sesiapa yang menjamu orang yang berpuasa untuk berbuka puasa, sama ada dengan sebiji buah kurma atau segelas air sejuk atau dengan sedikit susu yang bercampur air. Tak mampu nak buat biryani gam, tak mampu nak buat kambing golek, inilah memadai apa yang kita mampu. Nabi kata walaupun cuma sebiji tamar ataupun air sirap ni tadi, segelas air sejuk ataupun air yang bercampur sedikit susu ni tadi, pahalanya tetap sama, dapat ketiga-tiga benda ni tadi. Okey, hanya ada dalam bulan Ramadan. Bulan lain tak ada tawaran seperti ini.
Tapi bila dah disebut macam tu, jangan pula tuan-tuan buat klaim pula. Haji Sulaiman tiba-tiba dihantar sekotak kurma. Sedangkan Haji Sulaiman tadi boleh buat selebih daripada itu. Kan? Boleh panggil Mas Tan Gani ke apa semua tadi kan, catering yang baik. Tiba-tiba dia milih untuk sekotak kurma saja. Macam dia tadi klaim yang dia tadi golongan yang tak mampu, sedangkan dia tadi orang yang mampu tadi. Jadi maksudnya tadilah pandai-pandailah kita mengukur keadaan kita. Kita mampu lebih, maka kita bagilah lebih. Kita mampu sedikit, kita bagilah sedikit. Jadi jangan sampai tak bagi sedikit, asalkan kita ada share dalam ini tadilah makna menyumbang untuk jamuan berbuka puasa tadi, sebab pahalanya sangat hebat ini tadi. Sebab itu saya bagi tahu yang menyumbang bubur labuk dekat tempat saya tu, saya kata setiap ringgit yang tuan-tuan yang bagi tadi, maksud itu adalah niatnya tadi untuk sepanjang bulan tadi, sepanjang 30 hari puasa tadi. Katakanlah kita cuma 400, maknanya kita agih-agihkan untuk dapat 30 kali buat bubur labuk tadi. Maknanya macam itulah niat. Saya suruh dia orang niat sebegitu. Jadi mudah-mudahan setiap malam tadi ada pahala dia tadi, pahala memberi jamuan untuk berbuka puasa tadi. Pengalaman lah, maksudnya bila bubur labuk tadi biasanya kita packing tadi lebih 100 bungkus, bila 100 tadi kalau balik rumah dimakan oleh 4-5 orang, cuba bayang 100 kali 4 orang lagi, 400 orang yang berpuasa tadi menjamak jamuan berbuka puasa, iaitu bubur labuk tadi. Jadi betapa banyaknya, besarnya pahala bagi orang yang bersedekah itu tadi dalam bulan Ramadan. Baik, kemudian Nabi sambung lagi hadisnya, wa huwa syahrun awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu 'itqum minan nar. Bulan Ramadan juga ialah bulan yang awalnya penuh kerahmatan. Tuan-tuan, Ramadan penuh dengan keberkatan dan juga kerahmatan. Apa maksud kerahmatan? Apa saja kebaikan-kebaikan. Biasanya seorang suami yang panas barat, bila tiba Ramadan insya-Allah lebih lemah lembut. Anak kita yang suka dididik di luar Ramadan, insya-Allah bulan Ramadan lebih mudah dididik. Pengalaman saya jadi 37 tahun jadi guru, Ramadan tadi insya-Allah masalah disiplin pada tadi kurang. Jadi kat situlah ada rahmat, ada keberkatan tadi. Baik. Kemudian wa awsatuhu maghfirah, pertengahannya keampunan. Belum habis lagi tuan-tuan, Nabi bagi jaminan dapat keampunan. Kalau ikut segala flow, segala apa semua tadi, amalan yang wajib tambah yang sunat apa semua tadi, baru separuh Allah dah bagi keampunan dosa ni tadi. Wa awsatuhu maghfirah. Dan yang penghujung itulah yang lebih penting. Wa akhiruhu 'itqum minan nar. Penghujungnya dapat melepaskan kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah kita perlu stamina tadi, bukan setakat semangat kita pada awal Ramadan, tapi kita mengharap kita mampu sampai ke penghujung momentum ibadah kita tadi, sampai ke penghujungnya. Malamnya kita tak tinggal tarawih, tak tinggal witir, tak tinggal baca Quran, tak tinggal sedekah apa semua tadi, sampai ke penghujung, bukannya pada awal Ramadan sahaja. Sebab kita nak cari tadilah pelepasan daripada neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Man khaffafa 'an mamlukihi fihi ghafarallahu lahu wa 'ataqahu minan nar. Barang siapa yang meringankan beban kerja orang gajinya dalam bulan Ramadan, akan diampunkan dosanya dan dibebaskan dari neraka. Kita ada orang gaji bibi kat rumah ke apa semua tadi, dibagi kurang kerja, bebanan kerja. Kita ada bangla tukang kopi, tukang air sawit, dibagi kurang bebanan kerja, ataupun ditambah dia punya allowance-nya ke apa gajinya. Jadi tadi Nabi bagi jaminan akan diampunkan dosanya dan dibebaskan dari neraka. Baik. Kemudian Nabi kata apa? Dalam Ramadan Nabi sarankan, Nabi cadangkan apa benda? Wastaktiru fihi min arba'i khisalin. Banyakkanlah sepanjang Ramadan tadi dengan melakukan 4 perkara. Khaslataini turtuna bihima rabbakum. 2 perkara dilakukan untuk mendapat redha Allah.
Dan wa khaslataini la ghina abikum anhuma, manakala dua perkara pula untuk yang sangat-sangat diperlukan, yang sangat kita perlukan. Jadi ada 4 perkara Nabi kata suruh buat. 2 adalah untuk dapat redha Allah, kasih sayang Allah. 2 perkara lagi untuk sesuatu perkara yang sangat-sangat kita perlukan. Baik, apa dia? Fa ammal khoslatani allatani turduna bihima rabbakum fa syahadatu an la ilaha illallah wa tastaghfiruna. Adapun 2 perkara yang dilakukan untuk mendapat redha Allah ialah pertama, banyak-banyak mengucap la ilaha illallah, kalimah tauhid, kalimah tahlil ni tadi. Kita dah baca dah sehari mungkin 300-400 kali, yang lebih banyak lagi lah bagus. Tapi Ramadan kita tambah bilangan tahlil kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Untuk apa? Tujuannya nak dapat redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Zikir yang paling besar nilainya afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Yang paling besar, yang paling afdal zikir ialah kalimah tauhid tadi, kalimah tahlil. Kemudian yang kedua, wa tastaghfiruna, dan banyak-banyakkan mohon ampun, istighfar. Kita dah baca dah lepas solat 3 kali, 5, 15 kali sehari. Tak cukup, Ramadan kena tambah banyak-banyak lagi istighfar. Astaghfirullahalazim. Adapun sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Terpulanglah, tapi asalkan banyak kita tadi beristighfar. 2 perkara. Yang tu untuk dapat redha Allah. 1 la ilaha illallah, 2 astaghfirullahalazim tadi. Dan 2 perkara yang sangat-sangat kita dapatkan, yang sangat-sangat kita perlukan. Apa dia? Wa amal khoslatani allatani la ghina abikum anhuma fatas'aluna Allah al-jannah wa ta'uduna bihi minan nar. Manakala 2 perkara yang sangat-sangat kita perlukan. Yang pertama, banyak-banyakkanlah memohon kepada Allah Ta'ala agar kita dimasukkan dalam syurga. Itu yang biasa kita baca, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ada setengah orang yang tak biasa tadi, dia ingat itu tadi untuk puasa saja. Bila kita baca di luar puasa, Ustaz, ini doa untuk puasa. Takkan nak minta syurga pun perlu waktu puasa saja. Luar puasa pun kita nak syurga juga. Tak kira benda tadi boleh dibaca bila-bila masa. Jadi dalam Ramadan kena tambah-tambah lagi lah bilangan kita tadi nak doa untuk masuk syurga dan minta jauh daripada neraka ni tadi. Nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar ni tadi. Jadi 4 perkara tadi ya. 2 perkara untuk dapat redha Allah, 2 perkara untuk yang sangat-sangat kita perlukan tadi. Minta masuk syurga dan juga minta jauh daripada neraka tadi. Itu yang sangat kita perlukan. Baik, tuan-tuan, puan-puan kasih dan dirahmati Allah sekalian. Apa lagi tawaran dalam bulan Ramadan? Hadis Nabi an Anas bin Malik radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu ta'ala lahu bi kulli qadami ibadata sanatin wa yakunu ma'i tahta al-'arsh wa man dawama 'ala al-jama'ah fi Ramadan a'tahu Allah ta'ala bi kulli ram'atin madinatan tamla'u min ni'amillahi ta'ala. Tak tahulah tahun ni kot ada peraturan ke apa ke. Sebelum-sebelum ni ada peraturan bila Ramadan dilarang bagi tazkirah pasal yang ganggu. Kononnya ganggu tarawih. Sedangkan dari sudut hukum tarawih tadi sunat, majlis ilmu tadi wajib. Aulawiyatnya macam mana? Tapi sejak 2-3 tahun ni tak adalah peraturan tu. Jadi mudah-mudahan tahun ni juga tak adalah. Jadi apa kata Nabi tadi? Barang siapa yang menghadiri majlis ilmu pada bulan Ramadan. Jadi walaupun kita tadi penat, lapar dalam siang hari Ramadan, malamnya penat tarawih, tapi usahakan jangan sampai ditinggalkan majlis ilmu.
Sebab pahalanya begitu besar. Jadi apa kata Nabi? Barang siapa yang menghadiri majlis ilmu di bulan Ramadan, maka Allah mencatat tiap-tiap langkahnya sebagai ibadah 1 tahun. 1 langkah macam ibadah 1 tahun. Mungkin kita tadi naik kereta, naik motor, 1 golekan tayar tadi mungkin kalau diganti dengan langkah ni tadi. Cuba bayang, Sulaiman keluar dari ujung sampai sini, berapa jarak dia? Pagi ni tak dapat lagi, pasal masih dalam bulan Syaban. Tapi dalam bulan Ramadan 1 langkah dicatat macam ibadah setahun. Setahun beribadah. Cuba bayang, 1 langkah. Jadi ikhtiar kan, mudah-mudahan mana bulan Ramadan tadi adalah maksudnya majlis ilmu, walaupun di tempat-tempat lain mungkin tak ada. Pasal tadilah alasannya siangnya lapor, malamnya penat tarawih tadi kan. Dan kan tarawih tadi hanyalah sunat. Sebab itulah setengah tempat yang faham tadi, kadang-kadang mereka ambil malam untuk tazkirah tadi, tarawihnya hanya 8 rakaat, selebihnya majlis ilmu ni tadi. Baik, bukan setakat dapat pahala ibadah setahun setiap langkah tadi, tapi Nabi kata apa? Dia akan bersamaku di bawah panji-panji arash. Dalam masyarakat itu kita dah bincang, matahari qadra milin, sejengkal, panas. Tapi bagi orang yang menuntut ilmu pada bulan Ramadan, dia di bawah panji-panji arash bersama Nabi. Satu. Kemudian yang keduanya yang Nabi tawarkan, waman dawama ala jamaah. Barang siapa yang melazimkan solat berjamaah dalam bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan jangan jadikan alasan lapor, penat, dahaga tadi sebagai alasan untuk kita tadi tak datang berjamaah. Sebab Nabi kata apa tadi? Barang siapa yang membiasakan jemaah solat berjamaah di bulan Ramadan, maka tiap-tiap rakaatnya akan diberi 1 kota yang penuh dengan nikmat Allah dalam syurga. 1 rakaat. Sehari 17 rakaat, tuan-tuan dapat istiqamah 17 rakaat dalam Ramadan tadi berjamaah, insya-Allah kat syurga dah ada kota-kota milik kita, aset kita ke akhirat nanti. Memang macam nampak tak logik, tapi ini semua kerja Allah. Yang ni, benda ni kita tak boleh nak tolak benda tadi, sebab benda tadi adalah hadis Nabi, sahih pula hadisnya daripada Anas bin Malik. Jadi yakinlah, maknanya itu yang Allah balas untuk orang yang melazimkan solat berjamaah dalam bulan Ramadan. Baik. Yang ketiga yang Nabi tawarkan dalam bulan Ramadan tadi apa? Wa man barra walidayhi fi Ramadan yanalu nazrallahi ta'ala birrahmah wa ana kafilun fil jannah. Wa ma min imra'atin tatlubu ridha zawjiha fi Ramadan illa walaha thawabu Maryam wa Asiyah. Wa man qada hajata akhihi al-muslim fi Ramadan qadallahu ta'ala lahu alfa hajatin yaumal qiyamah. Banyak tawaran yang Nabi tawarkan, yang Allah tawarkan melalui lisan Nabi, melalui hadis Nabi. Jadi kepada orang yang tadilah yang berada dalam bulan Ramadan tadi. Baik, yang pertama tadi belajar dalam bulan Ramadan, untuk ilmu dalam Ramadan. Yang kedua tadi datang berjamaah. Dan yang ketiga, barang siapa yang berbuat baik terhadap orang tuanya. Di luar Ramadan dah buat baik dah, tapi dalam Ramadan bertambah-tambah lagi kasih kita, bakti kita pada mak bapak kita. Okey, maka akan memperolehi perhatian kasih sayang Allah. Sedang wa ana kafilun fil jannah, kata Nabi, aku jaminnya dia dibalas dengan syurga. Jadi tuan-tuan, beruntung bagi yang masih ada ibu ayah yang masih hidup, berbaktilah. Walaupun kita dah berbakti selalu, tapi dalam Ramadan ditambahlah kebaktiannya. Biasa sebulan sekali kita ziarah, Ramadan buatlah seminggu sekali. Biasa kita bagi, maksudnya duit poket apa semua tadi 100 ringgit di luar Ramadan. Dalam Ramadan tambah lagi lah sebagai tadi nak menyahut apa yang Nabi tawarkan tadi dalam bulan Ramadan. Pasal
Balasannya tadi Allah melihatnya, memandangnya dengan penuh kasih sayang. Wa annaka fil jannah. Nabi jamin orang itu balasannya tak lain melainkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Nah, saya dah tak ada mak ayah, tapi ada mak mertua lagi. Jadi mudah-mudahan saya mampu untuk berbakti kepada mak mertua saya tadi. Baik. Dan yang terakhirnya, yang keempat, dan seorang istri yang mencari redha suaminya di bulan Ramadan. Sebelum Ramadan dia dah buat baik dah, tapi dalam Ramadan tadi bertambah-tambah lagi baktinya, baiknya, hormatnya pada suaminya tadi dalam Ramadan. Okey, apa dia? Maka baginya pahala sebagaimana pahala Maryam dan juga Asia. Maryam siapa? Mak Nabi Isa alaihissalam. Asia siapa? Isteri Fir'aun yang mati syahid, mati beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Hebatnya tadi. Ya, isteri-isteri yang menambah kasih sayangnya pada suaminya, menambah baktinya pada suaminya sepanjang Ramadan. Baik. Akhirnya barang siapa yang menolong dan juga keperluan saudaranya muslim di bulan Ramadan, maka Allah menolongnya 1000 keperluan di hari kiamat nanti. Kita di mahsyar pada hari kiamat susah. Jadi bila di dunia dalam Ramadan kita banyak tolong orang, maka dalam akhirat, di akhirat nanti, di mahsyar, di akhirat nanti Allah akan tolong kita dengan 1000 pertolongan, daripada 1000 keperluan kepayahan dalam akhirat di mahsyar nanti. Maka akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di akhir sekali untuk pagi ini tuan-tuan, satu hadis yang ditawarkan oleh Nabi kepada kita dalam bulan Ramadan yang perlu kita rebut. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: "Man asraja fi masjidin fi masajidillah ta'ala fi Ramadan kana lahu nurun fi qabri wa kataba lahu thawabal musallina fi dhalikal masjid wa sallat alaihi al malaikatu wa astaghfara lahu hamalatul 'arsy ma dama fihi dhalikal masjid." Barang siapa yang menerangkan masjid dengan lampu-lampu di bulan Ramadan. Lampu gas tak pakai dah, kita dah tak pakai, hanya ada lampu elektrik tadi. Jadi maksudnya apa? Bayarlah bil elektrik. Jadi untuk Ramadan rebutlah. Jangan bagi Sulaiman saja yang bayar untuk bulan Ramadan. Pakai share lah. Siapa kelebihannya? Siapa yang ini tadilah menerangkan masjid atau surah sepanjang Ramadan tadi, maka baginya cahaya dalam alam kuburnya. Bila dia mati dalam alam kuburnya tadi, Allah bagi cahaya terang. Tadi orang lain kuburnya gelap. Okey. Baik. Dan dicatat untuknya pahala orang-orang yang salat di dalam masjid ataupun surau tadi. Sepanjang Ramadan berapa banyak orang salat, berapa banyak, tak kira siang atau malamnya. Jadi pahala mereka tadi, orang yang sebenarnya dapat pahala, tapi banyak mana pahala orang tadi mengalir kepada kita yang menaja bil elektrik sepanjang Ramadan. Bukan setakat itu saja, para malaikat sama memohonkan tambahan kebaikan untuknya. Bahkan malaikat pembawa arasy pun memohon ampun untuknya selama lampu itu menerangi masjid. Jadi jadilah malaikat tadi mendoakan keampunan untuk orang yang menaja bil-bil elektrik ni tadi dalam untuk masjid dan surau sepanjang Ramadan tadi. Jadi begitulah banyaknya doman-doman janji-janji Allah dalam Ramadan yang tak ada dalam bulan lain melainkan Ramadan. Jadi sebab itulah bila digarap semuanya tadi, dengan puasa di siangnya, malam sembahyang tarawihnya, kita tadi sahur, kemudian kita tadi sembahyang tahajud. Kita ambil kesempatan kita tadi disunatkan sahur. Dengan sahur tadilah kita tadi ada kesempatan sebelum subuh tadi tahajud yang selama ni mungkin payah nak bangun. Ambil kesempatan. Jadi semua tadi dengan sedekahnya apa semua digarap semua tadi, barulah kita tadi dapat redha Allah, dapat keampunan, dapat pelepasan daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, puan-puan kasih dan dirahmati Allah sekalian, tadilah tawaran hanya datang sebulan dalam tempoh setahun. Kita tak tahu adakah Ramadan kita tahun depan dapat lagi. Kita tak tahu, mungkin ini Ramadan terakhir.
Jadi mudah-mudahan dalam kesempatan yang Allah bagi, kalau kita jumpa Ramadan tahun ini, ambillah segala tawaran Allah tadi, kita amalkan, kita buat tadi. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kita. Baik, akhir sekali hadis Nabi, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul law ta'lamu ummati ma fi Ramadan la tamannaw an takuna as-sanata kullaha Ramadan li'anna al-hasanata fihi mujtami'atun wa ta'ata maqbulatun wa da'awati mustajabatun wa dhunuba maghfuratun wal jannata mushtaqatun lahu. Ibnu Abbas mengatakan, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, seandainya umatku mengetahui apa yang ada di bulan Ramadan. Jadi pagi ini kita dah tahu apa yang ada dalam Ramadan. Tadi Nabi kata, seandainya umatku tahu. Tapi kita dah tahu. Mana sebahagian daripada apa yang ada dalam Ramadan, kita dah tahu. Pasti mereka ingin menjadikan semua tahun bulan Ramadan. Jadi bila kita dah tahu tu, Masya Allah, hebatnya Ramadan. Untungnya kita tadi hidup dalam bulan Ramadan. Untungnya orang yang dapat merebut segala tawaran-tawaran dalam Ramadan tadi. Jadi mengharapkan kita kalau boleh, tak adanya Rejab, Sya'ban, tak ada lagi Muharram, Safar, Rabiul, tak ada. Semua tadi nak Ramadan kalau boleh. Tapi apa kata ya, Ramadan tadi cuma sebulan saja. Pasti mereka ingin menjadikan semua tahun tadi sebagai bulan Ramadan, kerana semua doa dikabulkan. Lambat atau cepat saja proses kabulnya tadi. Semua dosa diampuni dan syurga rindu kepada mereka yang beramal di bulan tersebut. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, jadi mudah-mudahan insya-Allah kita berazam seawal hujung Sya'ban tadi. Mudah-mudahan kalau datang Ramadan, kesempatan kita hidup dalam Ramadan, mudah-mudahan kita akan merebut, kita buatlah segala apa yang ditawarkan tadi dengan sebaik mungkin. Jadi mudah-mudahan insya-Allah Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang terbaik dalam kehidupan kita. Ampun maaf anda terkasar bahasa atau tidak betul kata. Insya-Allah bab syurga kita akan sambung kalau ada dalam bulan Ramadan. Bulan 5. Nak sama. Kalau ada kuliah subuh dalam bulan Ramadan, kita sambung untuk pasal saya rasa ada 3 kali lagi insya-Allah habislah bab akhirat, bab alam akhirat, bab syurga, bab neraka, jalanan ke syurga neraka, khutbah iblis dalam neraka. Itu mana penghujung lah tajuk. Bila komplit perjalanan kita ke alam akhirat. InsyaAllah kita akan jumpa dalam waktu ketiga. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberkati kehidupan kita, ahli keluarga kita, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan mubarakan ma'suma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waj'alna min 'ibadika as-salihin. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ballighna Lailatul Qadr. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.